Hai, Assalamualaikum. Hai. Saya sekarang tengah apa tu orang panggil? On set eh? On set everybody. So nantikan apa yang saya tengah shooting ini. Saya tak boleh bagi tahu lagi. So si hai orang temeluh boleh. Hai orang temeluh. Kau barai. Hello. Kenapa tak ada karipap perisa ketum? Kalau orang buat pisau ketum tu pening lah kawan tu buat karipap ketum. Astaghfirullahaladzim. Hei, kacau kalau eh. Amin tak pergi silat. Saya lama dah tak main. InsyaAllah ha. Lepas ni kalau saya berlakon jadi gangster ke ataupun saya jadi Abang Long ha, saya sambung melayak balik. Kampung area mana saya? Kampung saya Kulim. Lunah Kulim. Tu dia. Puasa ke berapa hari ni? Puasa yang ke-10. Ingat saya tak tahu kot. Ya Allah. Darah tu tak tahu nak ni. Kenapa puasa tapi tak solat? Nak cakap satu lah. Takkan nak buat baik nak kena tunjuk dekat orang. Buat baik tunjuk dekat Allah, bukan tunjuk dekat orang. Kalau kita buat baik ni, kita tunjuk dekat orang, supaya kita ni macam munafik. Tahu tak munafik? Waalaikumsalam. Saya tengah bagi tazkirah kat orang ni. Faham tak? Munafik. Kalau kita menunjuk-nunjuk dekat orang tu. So renung-renungkanlah. Okey. Bila nak perform kat Singapura lagi? InsyaAllah minggu lepas masa raya kot. Masa raya. Nanti apa? Syah sini. Kaya nak tunjuk. Saya tengah syuting dengan dia lah. Hai. Baru berapa scene settle? 10. Tak tahu. Ada lagi beberapa scene sampai malam. So nak tahu kena tunggulah. Puasa dah tinggi belum? Hah? Dah tinggal. Aku tak boleh baca. Dia bertanya soalan pelik-pelik tau. Okey, jom kita jawab. Okay. Kenapa dalam cucu udang ada udang, dalam cucu badak tak ada badak? Kalau letak badak, macam mana nak masuk dalam mulut? Badak kan besar. Macam dia. Okey, soalan lain bodoh. Bodoh soalan. Saya jawab. Baby or sayang? Ya. Okay, mesti dia saya jawab. Baby or sayang? Baby. Baby bangang. Baby sayang lah dua-dua. Baby sayang. Apa ni? Soalan lain. So, perang. Ni. Bila nak keluar lagu baru. Tu sebab kena jawab. Mr. Manager, boleh saya jawab soalan ni? Boleh. Bila nak keluar lagu baru?
Standby bulan 7. InsyaAllah. Sebab kami sekarang tengah shooting. Okay. Dengan. Siapa tak kenal? Siapa kenal dia? Siapa kenal dia? Dia tahu lagu aku yang bersalah. Yes. Siapa boleh jawab siapa nama saya dekat dalam music video untuk yang lepas? Nanti boleh couple dengan dia. Lagi soalan. Album baru. Peruang. Kenapa? Jangan. Kenapa bila hujan turun semua akan basah? Abang Aidil. Kenapa bila hujan turun semua basah? Sebab kita ada tarikan graviti di mana bila barang jatuh. Okey, Abang Aidil cakap sebab ada tarikan graviti di mana? Di mana bila air jatuh, dia akan jatuh ke bawah. Dia takkan naik ke atas. Soalan macam kan apa lagi? Kalau beli baju raya selasa tak faham aku. Kalau soalan merepek-merepek tak faham. Lipas apa kaki kudung? Lipas cacat. Lipas kudung lah kan? Tak tahu lah. Bodoh lah soalan. Lipas naik motor ada Zek. Accident kudung kaki. Alis pula lah. Alif ni Alif. Sebab Alif. Dah ada awet ke belum? Kalau tak ada boleh tak jadi bakal mantu mak awak? Mak siapa? Mak siapa tu? Shilalu, shilabu. Dah keluar lah. Weh, so Masya tengok live hang ni. Masya tengok live hang ni. Manager Masya. Banyak juga kalau kita buat live orang boleh tanya soalan ni. Boleh. Ada soalan merepek-merepek. Left. Alamak, soalan dia. Kenapa botol ada penutup tapi tak ada pendahuluan? Sebab bila kita buka penutup botol, kita minum air sampai habis. Lepas tu kita buangkan botol tu kan. So tak adalah pendahuluan dia. Perakhiran je. Kucing ada berapa kaki? Aku pergi baca soalan. Kucing ada berapa kaki? Tengoklah kadang-kadang kalau di kudung 3 ada 8. Lah lah dengan paan. Sekarang buat apa je? Maksudnya kerja. Jangan fikir. Bodoh. Tengok WhatsApp tu je. Dahi saya aku. Ni. Ni Usop jawab. Antara saya dan Masya, yang mana pilihan hati Usop? Hang laki, macam mana aku nak pilih hang? Jahanam? Ya. Kalau hang perempuan, tak apa. Kenapa kita Islam? Okey. Sebab kalau kafir. Kalau kafir. Tak puasa lah cerita dia. Soalan benok ni lah, orang kata benok. Betul lah. Astaghfirullahaladzim. Tanya sebab apa Islam. Tanya ayah awak lah kenapa ayah. Yeah. Macam mana nak lemaskan ikan dalam air? Awak cekik dia. Awak cekik dia. Lepas tu awak. Enggak tahu. Jawab. Ini 4 tambah 4. 3 dimanakan. Jangan bodoh. Ni. Usut tak nak berlakon ke? InsyaAllah saya. Dalam proses berlakon gambar. Gambar? Film. Gambar. Film. Ku tunggu Y suku aku dah beli balik. Yes. Ku tunggu RZ. Ku beli balik. InsyaAllah. Ku janji. Jangan. Itu semua tipu tu. Orang tunggu pula nanti film apa keluar. Film yang saya akan berlakon nanti. Director by Ideal Bullish. Dan dia punya heroin Syakandra. Syakandra. InsyaAllah filem tu Baba pun akan berlakon dalam skim payback orang. So Mama pun akan berlakon sebab ayam masala Mama akan buat. Mama. Ha?
Mr. Feroz jadi Castello. Cua. Hey, mana itu COE? Ma, kalau mama tengok mama dia rindu mama. Telefon siapa tu? Telefon saya lah. Kejap bagi kejap lagi saya bagi. Hmm? Boleh tak awak forward kat saya? Forward apa? Forward apa? Name, address, IC number untuk Ara. Cakaplah untuk Ara, ingatkan untuk I punya. Aku dari retu pergi duk perfect. Apa dia? Prefer apa dah? Flavor. Ni. Ni apa ni? Do you prefer being called baby or sayang? Tak nak baby, tak nak sayang. Baby banget. Tak adalah. Saya tak nak lah sayang-sayang lagi. Manja, usut lagi pilih manja. Anja. Anjing. Udulah puasa kot. Hai dari Sarawak, hai. Lebaran dia nanti telah pun tiba. Kereta apa tanya? Setahun. Wih, soalan pelik-pelik. Kereta you nak, you nak alamat yang Ara duduk sekarang ataupun alamat kampung ni? Alamat, alamat Ara sekarang. Sorry. Hello, boss. Sorry, kaku you boleh cakap sekejap. Perempuan tu siapa? Hello, boss. Dia daripada begitu apa? Saya adalah saya memainkan watak dalam MV Usop sebagai girlfriend Usop. Dan dalam music video aku Bersalah tu, jalan cerita dia macam tu. So untuk untuk tahu jalan cerita seterusnya dekat, untuk tahu jalan cerita apa akan jadi antara saya dengan Usop, tengok music video kedua Usop. Okay. Don't forget, don't forget apa? Don't forget to subscribe. Yeah. Put your hands in the air. Put your hands in the air. Okay. So nak ke tak nak macam mana? Cuman itu memang cuma itu. Nak pakai baju macam mana? Sebab nak foto baju tu pun saya tak ada masalah. Nak fotokan baju tu pun saya tak ada masalah. Okay lah, nanti saya live lagi, okay? Huh? Saya nak settlekan kerja saya dulu. Okay. Nak baju macam tidur kat rumah kan? Walaupun assalamualaikum, selamat berbuka puasa semua. Selamat berbuka puasa. Ada banyak cepat-cepat. Doakan saya shooting hari ni dengan baik, insyaAllah. Situ. Okay. Bye. Assalamualaikum.